Mana mana? Bagi abang pro nak buat. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dapat Iman. Oh, Iman dapat, Iman dapat, Iman dapat. Tak kumpa Iman. Besar ke oh? Huh. Iman tak kumpa kan. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Jumpa lagi kita di Amirul Alif Channel. Okey geng, pagi ni aku nak main mengelau lah. Casting lagi dekat spot lama aku rasa. Kita nak try lah macam mana. Ada ke tak ada hasil hari ni. Kalau dapat balik kita buat lauk lah. Okey. Jom hari ni aku dengar Abu dan Awang. Okey, jom. Kita pergi kat spot dah. Let's go. Alright geng, ni cuaca hari ni mendung lah. Mendung memang syok lah nak mengelawan, tak panas. Tahu kalau hujan ke apa. Tak minta tak hujan lah. Tu. Daripada serak dah bendang, semua hijau tu. Anak-anak padi tu. Oh. Jom. Tu, kita akan nak pergi kat spot tengah tu. Kat telaga tu lama dah. Kot lah ada ikan lah sebab daripada kering ayak parik dengan bendang ni. Kot dia ada lari masuk telaga. Apa pun je kita try tu. Let's go. Okay, kita dah sampai kat spot kita. Tahu lah nak ada lagi kira ikan. Okey, cara pertama yang aku akan buat makan dulu lah. Ngelau belakang kira. Lapak ni. Kita kena menyokok dulu lah. Cik lemak daria. Ush. Jom. Bismillah dulu geng. Bismillahirrahmanirrahim. Kau buntai. Setangan kit. Ada ikan buntai di sini. Ha, rasa nak dapat babon lah tu. Tu ikan buntai. Okay, ya, alhamdulillah aku dah settle makan. Jom. Kita try. Ini aku nak pakai katak toyol. Toyol kepala hitam. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wow. Wah, lucu curut dah lah. Itu ya. Udah ya. Celup-celup dulu. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Ya, dalam ni. Tahu nak ada ke tak. Ya, surut syok ni. Ya, dalam sebab udah hujan ni. 2-3 hari ni. Bapak, kita try dulu. Kalau ada, ada. Wok-wok lah. Banyak. Banyak. Hujan je berkeluar. Tangan licin tu. Ha, ingat tikus. Oh. Oh. Dapat. Yes. Oh, lepas. Bye-bye. Curut. First cast, first cast pula, first fish. Pertama-tama kan, auto release. Eh, tak kumpau. Curut lah malah tangkap. Tak ada. Melepaskan diri dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita try lagi. Dia ada tapi ayak dalam sikit. Pi lah. No, balah. Tak kena. Balik ni. Dia duduk dalam tu. Oh. Oh.
strike. Yes. Ceritron. Yang balik pada tadi ni kan? Alhamdulillah geng, ikan kedua. Kayu mana wei? Boleh ni. Nak tapau boleh ni abang nak goreng. Mana bang? Hang tu ah. Oh, Ajim, tak kena. Oh, Ajim dapat. Allah. Ajim tak kumpa geng. Kumpau. Tapau lah. Balik. Balik goreng. Apa? Dua kali dapat lah. Pak Jim strike. Curut. Tu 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 tu. He, Pak Jim dapat ikan kedua. Apa lah, Pak? Apa? Abang? Lagi makan. Oh, abang atas lagi makan. Jom. Try lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tarik, tarik, tarik. Sini ada dia. Oh, dirikan, dirikan. Oh. Tak kena. Tak kena. No. Curut kau tau. Tak. Nak dia ambil slow. Tak tahu apa-apa. Long cast. Tak alam. Pasti akan menghantui dirimu. Pelik dia. Tepi tu kot. Haa. Tepi ni dia. Tepi singkong. Lalu tak. Oh, balas, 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 balas. Oh. Abang tu je tu je lah. Oh, tu buaya. Allah tak lekat. Allah curut. Oh, nit. Dia tarik. Dia tarik tak mahu. Cui, aku tak buat SP. Curut ron. Bismillahirrahmanirrahim. Try tang ni lah. Dapat ah. Ui, Mak Jin first cast Mak Jin dapat ah. First cast Jim. Hang buat bawang tak boleh lari. Okay, bang. Kan barai dah. Mana? Tu awang jatuh lah. Mak Jim strike. Tepat apa? Tepat lah. Saya ni okey. Jom. Oi. Oh, balah. Orang tak kena. Oh. Yes. Kena. Strike. Alhamdulillah, wawai tak kena. Mantap. Kan. Wawai tak kena, betul balah kali. Kena terus. Cepat baik, geng. Jom. Oh, dekat ayak masuk selalu ada dia. Uish, kawan lompat. Bismillahirrahmanirrahim. Kawan melompat. Dapat. Yeay. Abu. Alhamdulillah saya kau lagi curut saja. Ni lepas dia. Oh, okay. Thank you for the fun. Masuk, masuk. Thank you. Okay, jom. Cari. Oh, dia follow. Weh, ambil Rita, ambil kat aku. Rita tunggu motor. Oh. Oh, lho. Duduk kawan. A few minutes later. Okay, kami dah sampai rumah. Bahaya nak apa? Kau bang? Tu. Kau bang, kupat lim kau. Tidak ada tempat nak buka. Kunci dengan lip grip lah. Boleh tu. Okay, okay, okay. Tuan biru. Tuan kat lantai weh. Oish. Okay, ni dah hasil kita curut-curut je. Tapi kami tapau kat lah. Dapat 4 ekor. Mak Jim tu. Mak Jim 2, aku 2. Mak Jim dapat apa strike? 3, 4? 3. 3. Aku ada 4 strike tu lah. Alhamdulillah. Kali ni mungkin aku nak buat masak apa-apa. Tak tahu lagi lah nak masak apa.
Okey, kita akan sambung dengan laut petang ni. Okey. Mantap. Okey, assalamualaikum dan selamat petang, geng. Petang ni kita nak sambung mengelau lagi. Pagi tadi dapat beberapa strike, ya, curut-curut. Dia aku ingat nak masak ke tadi, tapi dapat kecil-kecil, jadi malah nak buat gulai cakap sap-sap ya, bosok kan. Okey, jom, hari ni ada Mak Jim, Imal Aslos dengan Hafi. Mana ni? Oh, tu. Okey, abang tak ada petang ni, pergi mana lah. Okey, jom, kita casting untuk minta ada strike, ya. Right. Ingat, aku ingat dia terabuk. Tahu bunyi, oh. Noisy. Allah. First cast pun kacau. Noisy boy. Noisy frog. Buatan Hafi, Noisy frog. Custom. Siapa nak beli, boleh pick Hafi. Bismillahirrahmanirrahim. Ada dia. Dia boiling. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali. Boom. Oh. Dia follow tadi kan? Oh. Curut ambil menyerit. Curut, geng. Strike pertama. Lucu pula. Buat try. Hafi dengan jump frognya yang telah dimodifikasi. Curut ambil laju. Tengok modifikasi nya. Tanya sikok ni. Modifikasi guna lucing ni. Gerang tangan. Mana gerang tangan mok hang? Mah apa? Oh, ya mah. 99 karat. Boleh gadai ya. Mak je strike kan guna COVID. Dah lama dah kan. Dah lama bau. Hanyak. Nang. Curut kan. Curut. Nama mata tak kena mata kan. Dari ni. Release on. Mak je strike kan. Oh, ikan kedua, geng. Mak Jim dapat. Covid tu. Pakai Covid lagi. Dua mata kek, geng. Tu dah. Hu, mantap, geng. Setelah beberapa tahun. Dia balas tepi kaki gua, geng. Apa ni? Aku ada ni action kat mana. Kapau, kan? Balas. Kapau, ha. Dapat dah, ha. Sangat. Jaga. Untuk meter tu. Dua ni injen apa? Injen FI. Rifan. FI kambing. Sebarau, geng. Tahu sebarau. Bidak, geng. Hujan lah, geng. Kofrok ni, geng. Nak bang. Dah bertentu dah. Aku kehanyakan hari ni. Jin dah strike 3. Dia tak dah kofrok ni. Aku kompau ni. Dua hujan weh lebat weh tu. Putih tu belah ni. Belah pulau. Hujan kan yang belah tu. Nampak ada putih tu. Hujan. Okay, geng, jom kita balik tu. Hujan nak sampai dah tu. Nampak putih belakang tu. Let's go. Alah, kasut putih. Sat weh. Kasut putih. Wah, dia main dah. Katok dia. Tak lapuk-lapuk weh.
Pok mana paling baik? Tak tahu. No fitness. Tu ada. No fitness. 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 Ni fitness. Fitness buat fitness. Brightness. Braces baca. Nak atuk bok. Ada. Allah. Oh, ada. Hui. Oh, balah. Dapat. Yes, tak gumpau. Ada ya? Ada. Yeah, dapat. Wei, masih tak gumpau. Hei. Juga dapat juga stretch ekor. Mantap, tak gumpau. Kebingat nak hujan tadi lari balik aja tengok. Tak hujan kat rumah. Ngelau tepi rumah tu. Nampak rumah aku tu. Hai Man. Iman Allah lucu. Trelen, trelen. Ada. Allah. Mantap. Tak kompak. Allah. Prototype kita. Wih, pula samparang hareng. Aku tengok keluar aku kaki aku. Beji buat pak aku ah, ayah aku. Tengok tak mau. Param. Pantau dia digas ekor ni. Suruh wek. Oh, Pak Jim. Pak Jim dapat. Bunyi. Wih, tak naik tu. Allah. Perdepan ni lah. Orang kerak. Wih, mesin kuih. Bunyi kau balas. Afi, lu sayang. Aku balik. Ikan ni. Ikan, Mak Jim. Dia balas lagi tu. Dia tahan lah. Tua. Masuk di tangan tu. Dia balas Afi punya. Afi. Gif jam. Wala dong. Pasal cikgu tu dah. Iman kumpawi. Wisha. Tak. Wih, didikan. Didikan. Oh. Yes. Dapat lagi, geng. Jom, cikgu dulu dah. Tak kumpau. Hasar je. Ada dua orang kumpau kat sini. Dua orang, wih. Barang. Okay, yang kita nak pergi bersama subscriber. Wang! Wang! Saya kena pergi buang apa? Bebe! Saya kena pergi buang apa? Dia buat apa, Wang? Zul. Ya, Zul. Zul ni boleh? Zul Kifli lah dia. Mak Pan lah nak dia. Oh, Mak Pan tu nak dia. Dia nak nombor apa? Ha? Kami yang kena, Mak Miro tu. Mak Bonsu. Mak Miro pun sulung. Mak Bo kahwin. Bo kahwin lah? Kahwin lah. Oh, bapak tu anak dia. Apa ni ketak lagi tak? Ketak tak ada. Habis lah. Baru pesan tu. Oh tu. Tak siap lagi kot. Jom nak pergi. Oh, main tu. Bubur lah tadi. Bubur pandai. Ya tu. Sama Haziq. Lama tak nampak. Weh, lari lah budak tu. Mana? Katak putih lah. Oh, dapat. Tak. Biar aku strike dah. Oh. Eh. Ikan payah sangat. Lucu lah. Amboi. Mana? Bagi abang pro nak buat. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dapat Iman. Iman dapat. Tak kumpa Iman. Besar kau. Iman tak kumpa geng. Nak malam dah kami gasak lagi. Nak maghrib ah. Dapat kau dua kali balah. Tu nak tengok tu para caster. Allah. Wih, ikan tu bah. Mantap ah. Kok kangkung. Gambar macam hak ni, hak dalam buku. Oh, Mak Jim. Ucut. Ada lagi tu. Ada lagi ah.
Ha, lucu ah. Aduh sayang. Awak kau apa? Ha? Dia kena buat cerca kangkung. Tani tak ada. Oh, ada. Tani pada, tani pada. Cerca kangkung. Oh, balah. Yes. Bang maghrib tu. Oh. Tekok ye, geng. Dah maghrib, geng. Maghrib. Alhamdulillah dah strike. Oh, ada cerah-cerah kangkung dah duduk tak? Okey lah, geng. Nampaknya sampai saja video kali ni. Ya. Video kita pergi mengelau lagi. Ni pun dah maghrib dah. Baru kami balik. Alhamdulillah hari ni ada strike juga. Ada yang kumpau. Okey. Cuma hasil pun dah boleh tahan. Saya kita tengok. Tadi ada subscriber pun join kita. Subscriber tu yang itulah. Okey lah. Semoga tiba-tiba kita jumpa lagi video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Terima kasih kongsi lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Assalamualaikum. Bye-bye. Okey, kami nak tengok hasil. Hari pun dah gelap, geng. Tu dia, geng. Ni makjimnya. Makjimnya paling besar ni. Tu Iman pun besar kau dapat. Alhamdulillah. Ini kamu kami tapau. Okey. Mantap, geng. Jumpa lagi. Bye-bye.